Selamat datang ke channel Cikgu Chong dan hari ini kita akan sambung untuk tutorial penggunaan Kalkulator Classwiz untuk Matematik Tambahan. Dan topik yang akan dibincangkan dalam video ini adalah Sukatan Membulat iaitu bab 1 tingkatan 5. Jadi mari kita lihat seterusnya. Jadi dalam video ini kita akan bincangkan dua jenis soalan dengan menggunakan Kalkulator Classwiz untuk membantu kita menukarkan unit sudut antara darjah dan radian. Dan juga macam mana kita gunakan Kalkulator Classwiz untuk membantu kita mencarikan jawapan untuk panjang lengkok dan juga luas sektor bulatan. Jadi tanpa melengah masa, mari kita lihat contoh yang pertama. Jadi contoh pertama ni adalah saya ambil daripada buku teks iaitu tukarkan setiap sudut yang berikut kepada darjah. Jadi perhatikan di sini kita diberi radian dan kita diminta untuk tukarkannya kepada darjah. Jadi sebelum saya gunakan Kalkulator Classwiz untuk mencarikan jawapan, saya akan imbas kembali dengan semua macam mana kita buat secara manual. Jadi sebenarnya apa yang kita perlu ingat adalah kita mesti kena ingat bahagian ini iaitu pi radian sama dengan 180 darjah. Dan bergantung kepada soalan tu sama ada dia mau kita tukarkan radian kepada darjah atau darjah kepada radian. Soalan ni adalah kita diminta untuk tukarkan radian tu kepada darjah. Jadi daripada kita punya rumus di sini, kita mesti kena carikan cara untuk gantikan radian tu dengan sesuatu yang dalam unit darjah. Jadi apa yang kita buat tu, kita akan pindahkan pi tu ke sebelah. Disebabkan bahagian ni dia adalah rapat bersama, hubungan di sini sebenarnya adalah darab. Jadi darab pindah ke sebelah, dia akan jadi bahagi. Itulah kenapa anda nampak 1 radian tu sama dengan 180 bahagi dengan pi. Jadi inilah bahagian yang anda perlu ganti masuk ke mana? Ganti masuk ke bahagian radian. Jadi perhatikan di sini, radian tu sudah digantikan dengan 180 per pi. Jadi di sini kita sebenarnya buat pemudahkan iaitu potongkan pi itu. Selepas tu kita hanya perlu darabkan 2/5 darab dengan 180 iaitu kita dapat 72. Jadi dalam kalkulator kita tu sebenarnya langkah pertama ni kalau anda tidak pandai untuk pemudahkan, kita sebenarnya boleh tekan masuk langkah pertama tu untuk carikan jawapan. Jadi sekarang saya akan tunjukkan macam mana saya tekan bahagian ni. Jadi pertama sekali kita akan tekan kita punya pecahan dahulu. Selepas tu kita masukkan kita punya 2 ke tepi untuk turun ke bawah. Lepas tu kita perlu tekan 5. Lepas tu ke tepi lagi untuk naik atas. Dan kita perlu tekankan kita punya pi. Di mana bahagian pi tu agak kecil iaitu di atas darab 10 kuasa X tu. Jadi di sini kita perlu tekan shift dan butang ini untuk keluarkan pi. Lepas tu darab dengan 180, tekan pecahan. Lepas tu per pi. Jadi kita perlu tekan shift darab 10 kuasa X tu. Dan kita perlu tekan sama dengan. Dan kita dapat ni 72. Jadi daripada langkah yang pertama tu, kita sebenarnya boleh tekan untuk carikan jawapan kita. Kalau kita tidak pandai untuk masukkannya secara manual. Dan sebenarnya kita ada lagi satu cara yang lebih senang. Jadi sekarang saya akan tunjukkan kepada anda macam mana kita tukar terus tanpa perlukan langkah ini. Jadi perhatikan di sini, kalau anda perhatikan kalkulator kita akan nampak ada satu D di situ. D itu sebenarnya adalah maksudnya dia sudah dalam bentuk degree. Dan sekarang kita memang nak tukarkan radian kepada degree, maka kita biarkannya dalam degree. Jadi apa yang kita perlu tekan tu adalah kita akan tekankan 2/5 pi. Jadi kita akan tekan pecahan 2, lepas tu tekan bawah 5, lepas tu kita tekankan kita punya pi dahulu. Jadi kita akan shift darab 10 kuasa X tu untuk keluarkan pi. Selepas tu kita akan masukkan kita punya radian tu dengan satu tanda. Dan di sini saya akan tunjukkan apa yang saya tekan tu. Jadi saya akan tunjukkan. Seterusnya saya akan tekan option. Lepas tu saya akan tekan nombor 2 iaitu angle unit. Asalnya adalah radian. Jadi saya akan pilih nombor 2 iaitu ada R kecil tu. R kecil tu sebenarnya adalah radian. Jadi tekan 2. Lepas tu tekan sama dengan. Dan akan dapat 72 iaitu sama jawapan seperti contoh. Dan sekarang kita boleh semak untuk B pula dengan gunakan kalkulator dengan langkah ini iaitu kita hanya sekadar perlu tekan 2.25. Lepas tu kita perlu gantikan radian tu dengan tekan option. Lepas tu tekan angle unit nombor 2 dan tekan nombor 2 untuk radian. Dan kita tekan sama dengan. Dan kita akan dapat jawapan tu 128.9155. Ini adalah dalam bentuk perpuluhan.
Jadi kalau kita nak tukarkan perpuluhan ni kepada darjah dan minit, kita hanya sekadar perlu tekan butang ini. Dan kita akan dapat ni 128 darjah 54 minit. Jadi begitulah contoh nombor 1 ini. Jadi mari kita lihat contoh yang kedua. Jadi contoh yang kedua pula, dia sekarang kita akan diminta untuk tukarkan darjah itu kepada radian. Dan sekali lagi, sebelum saya gunakan kalkulator untuk tunjukkan macam mana kita cari, saya akan imbas kembali dengan anda idea asasnya. Jadi sekarang kita perlu guna balik, kita punya pi radian sama dengan 180. Dan sekarang kita perlu gantikan kita punya darjah itu dengan sesuatu yang dalam bentuk radian. Maka kita perlu pindahkan 180 itu ke sebelah, atau sebenarnya kita bahagikan dua-dua belah ni dengan 180. Maka kita dapat ni 1 darjah sama dengan pi per 180 darjah. Jadi kita hanya sekadar perlu gantikan kita punya darjah tu dengan pi per 180 darjah. Lepas tu kita permudahkan, kita akan dapat sudut tu dalam bentuk radian. Jadi macam tu. Jadi sekarang pula saya akan tunjukkan macam mana kita gunakan kalkulator untuk membantu kita menyimak jawapan. Jadi disebabkan soalan ni minta kita keluarkan jawapan tu dalam bentuk radian, tetapi dalam kalkulator tu anda sebenarnya nampak dalam bentuk D kan. Jadi anda mesti kena set up kita punya kalkulator. Jadi pertama sekali anda perlu tekan shift, lepas tu pergi ke menu atau set up tu, dan anda perlu tekan nombor 2 angle unit. Jadi angle unit tu kita ada degree dan radian dan gradient. Jadi kita hanya perlu tukarkannya kepada radian sebab jawapan kita diminta dalam bentuk radian. Jadi tekan nombor 2. Lepas tu kita hanya perlu tekan kita punya nombor tu, iaitu 40. Dan darjah itu adalah unit yang kita perlu masukkan. Jadi sekali lagi kita akan tekan option, tekan nombor 2. Sekarang adalah darjah. Jadi tekan 1 dan tekan sama dengan. Dan kita akan dapat jawapan yang sama seperti contoh A, iaitu 2/9 pi. Dan sekarang kita boleh semak untuk yang lain. Jadi kita boleh tekan ke depan. Lepas tu tukarkan 4 tu dengan 15. Jadi 150 tekan sama dengan. Dan kita dapat ni adalah 5/6 pi. Tapi untuk B tu kena hati-hati disebabkan kita ada minit. Maka kita perlu tukarkan minit ni kepada darjah dahulu. Jadi 30 minit tu sebenarnya perlu bahagikan dengan 60 menjadi 110.5 darjah. Jadi kita hanya sekadar tekan yang ini. Jadi pergi ke depan. Lepas tu gantikan 5 tu dengan 1. Ke belakang. Masukkan perpuluhan 5. Jadi tekan sama dengan. Dan kita akan dapat ni dalam bentuk pecahan. Tapi jawapan dalam buku tu adalah perpuluhan. Jangan bimbang. Tekan ST saja. Dan kita akan dapat ni 1.9285. Dan disebabkan dia bundakan, maka tambah 1 ke 8 tu. Dan untuk 320 pun sama juga. Kita ke depan. Tukarkan nombor depan tu menjadi 320. Tekan sama dengan. Dan kita dapat ni adalah 16/9. Dan di sini disebabkan jawapan dalam buku tu dia ambil perpuluhan. Kita boleh tekan ST. Dan kita dapat ni 5.585. Kenapa ada perbezaan tu? Sebab dalam buku tu, dia punya pi tu dia gunakan 3.142. Di mana dia melibatkan bundaran sudah. Jadi di sini dia punya jawapan tu ada sedikit perbezaan. Jadi begitu saja untuk contoh nombor 2. Kalau anda nak cuba dengan sudut yang lain tu, anda boleh cuba dengan sudut yang sebelah ni. Contohnya 36. Jadi anda hanya pergi ke depan. Tukarkan ni kepada 36. Tekan sama dengan. Dan akan dapat ni adalah pi per 5 atau 1/5 pi. Jadi anda boleh cuba sendirilah untuk teroka. Jadi mari kita lihat contoh nombor 3. Cari panjang lengkap S bagi setiap sektor POQ berpusat O yang berikut. Jadi perhatikan di sini ada soalan A dan C. Untuk A disebabkan kita punya sudut tu sudah diberi dalam bentuk radian iaitu 0.9 radian. Maka kita sebenarnya hanya gunakan rumus. Masukkan nilai kita terus dan kita boleh carikan nilainya. Iaitu 5 darab dengan 0.9 sama dengan. Jadi tekan ST kita dapat ni 4.5 iaitu sama seperti jawapan dalam buku tu. Dan untuk soalan C pula, kalau kita perhatikan sudut tu diberi dalam bentuk darjah. Jadi inilah bahagian yang kita perlu gunakan kalkulator Classwiz ni untuk membantu kita menukarkan kita punya sudut tu kepada bentuk radian.
Dan perhatikan untuk bahagian ni, pastikan anda punya setting kalkulator tu sudah ditukarkan kepada bentuk R, iaitu radian. Jadi kita sebenarnya nak carikan kita punya sudut dahululah. Jadi untuk sudut tu, sudut yang kita mahu tu adalah sebelah ini, maka dia perlu gunakan 360 tolak dengan 140. Iaitu sebenarnya adalah 220 lah. Saya boleh tekan terus 2 sifar, tekan option, tekan angle unit, tekan nombor 1, tekan sama dengan. Dan di sini dia adalah dalam bentuk pecahan, tekan ST. Dan saya akan dapatnya sama seperti di sini, iaitu 3.84 selepas dibundakan dalam dua tempat perpuluhan. Dan seterusnya saya hanya perlu tekan darab 10. Dan saya akan dapat jawapan akhirnya, tekan ST lagi, 38.4 kalau saya bundakan kepada satu tempat perpuluhan. Jadi begitulah caranya macam mana kita gunakan kalkulator untuk membantu kita mengimak jawapan untuk panjang lengkap. Jadi mari kita lihat contoh yang terakhir, iaitu untuk menentukan luas sektor. Jadi cari luas sektor L bagi setiap sektor MON berpusat O yang berikut. Jadi sama seperti tadi, kita perlu perhatikan kita punya sudut tu sama ada dalam bentuk radian atau tidak. Kalau dalam bentuk radian tu sebenarnya kita hanya perlu masukkan dalam rumus dan kita darabkan sahaja. Jadi untuk yang ni kita darab terus. Jadi tekan 1/2. Lepas tu darab dengan 12 kuasa 2. Buka kurungan 1.7. Tutup kurungan. Tekan sama dengan. Dan kita dapat jawapan tu dalam bentuk pecahan tak wajar. Tekan ST. Dan kita dapat ni jawapan sama seperti contoh kita. 122.4. Jadi kalau sudut kita sudah dalam bentuk radian, kita hanya masukkan dalam rumus dan kita darabkan sahaja. Jadi untuk soalan C pula, kita mesti kena tukarkan dahulu sudut tu kepada bentuk radian. Dan sudut ni bukan sudut yang kita maulah. Sudut yang dicangkum tu adalah di dalam ni, iaitu 360 tolak dengan 124. Dan kita dapat ni 236. Jadi sekali lagi, pastikan kalkulator anda dalam bentuk radian. Tekan 236, tekan option, tekan angle unit, tekan nombor 1 darjah dan tekan sama dengan. Dan kita dapat ni dalam bentuk pecahan, tekan ST. Dan kita dapat ni adalah 4.12 kalau kita bundakan kepada dua tempat perpuluhan. Jadi selepas kita sudah ada nilai sudut dalam radian, jadi kita hanya masukkan ke dalam rumus kita untuk carikan luas sektor, iaitu 1/2 darab dengan J kuasa 2, iaitu darab 10 kuasa 2. Lepas tu darab 4.12. Jadi tekan sama dengan. Dan kita akan dapat 206, iaitu sama seperti contoh dalam buku kita. Jadi begitu saja untuk bahagian ni, iaitu kita sudah belajar macam mana kita gunakan kalkulator Classwiz ni untuk membantu kita menukarkan unit sudut antara darjah dan radian. Dan juga macam mana kita gunakan kalkulator Classwiz ni untuk membantu kita mencarikan nilai panjang lengkap dan juga luas sektor. Jadi di sini kita perlu tahu, sebelum kita boleh buat apa-apa, pastikan kita punya sudut tu sudah ditukarkan daripada unit darjah tu kepada unit radian dahulu, baru kita gunakan rumusnya. Jadi selepas perkongsian ni, saya percaya mungkin ada antara anda yang berminat untuk membeli kalkulator Classwiz ni. Jadi seterusnya saya akan kongsikan satu tutorial macam mana kita boleh membelinya melalui Kasio Official Store di Shopee Malaysia. Jadi tanpa melengah masa, mari kita saksikan. Jadi Cikgu Chong sekarang akan demo kepada anda macam mana nak membelinya. Jadi Cikgu Chong sudah letakkan link dalam setiap video tutorial mengenai kalkulator Classwiz ni. Jadi anda tekan mana-mana satu saja. Selepas tu anda tekan bahagian penerangannya dan anda akan nampak terdapat link item kalkulator Kasio Classwiz ni. Jadi anda boleh tekan link tersebut dan pastikan telefon anda sudah memasang aplikasi Shopee Malaysia. Dan di sini anda boleh tekan add to cart dan dia akan link anda ke aplikasi Shopee Malaysia. Jadi kita akan pergi ke laman yang menunjukkan Casio Scientific Calculator FX570EX dan harga originalnya adalah 79 dan ini sellernya adalah Casio Official Store iaitu casio.os. Dan di sini kalau anda perhatikan terdapat satu tawaran iaitu free L-shape folder. Jadi ini adalah satu tawaran khas yang ditawarkan oleh Casio Official Store. Selepas tu anda tekan add to cart. Dan di sini saya nak kongsi dengan semua macam mana kita nak masukkan satu kod diskaun khas daripada channel Cikgu Chong. Tu tekan tick dulu. Lepas tu anda masukkan di sini. Tekan enter shop voucher code. Tekan Casio
huruf kecil CCW, iaitu singkatan nama saya lah. Lepas tu tekan apply dan anda akan dapat jimat lagi RM5. Jadi di sini anda punya harga tu menjadi 74 sahaja. Selepas anda masukkan semua kod tu, anda boleh buat pembelian lah. Jadi itu saja untuk video kali ini. Sekian, terima kasih. Kita jumpa lagi.